Tapi jangan gerah. Ya Allah, kau bukakanlah matanya agar sentiasa melihat kepadaku. Oh. Eh sidun suruh. Kau kan suruh tengok jalan, kau tengok bini macam mana? Kan? Ah, contohlah. Tak ni dah payah lah. Kata yang kat atas tu, jangan tinggi ni ya Allah. Islam kata aku. <laughs> <laughs> oh, tinggi ni jangan mati kau nanti. Jangan, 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 jangan. Jang. Zap. lepas katak tu keluar. Okay. Oh, macam mana katak ketiga tu boleh lepas? Sebab katak yang ketiga itu pekak. <laughs> katak tu pekak rupanya. Katak tu tak dengar. Dia cuma nampak katak yang atas tu macam ni, macam ni je. Dia ingat apa? Ya, Yo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Andy, di channel Andy Tekan. Oke okay, cuy, bagaimana kabar korang hari ini? Saya harap semuanya dalam keadaan sehat pastinya cuy ya Seperti biasa selalu saya cakap Jangan lupa jaga kesehatan cuy Oke, okay, untuk beberapa hari ini saya fokus di channel yang satu cuy ya Saya fokus di channel NDGR Karena disitu memang saya pindahkan ya uh, Semua konten saya yang berbau musik Saya pindahkan ke konten NDGR gitu cuy ya Jadi kalau korang teman-teman uh, saudara atau kerabat yang memang menyukai apa namanya konten yang berbau musik ya intinya ada musiknya gitu musik vokal pokoknya kurang bisa join di channel NDGR gitu cuy ya apalagi ada kompetisi baru lagi gitu cuy ya All Star Gegar gitu cuy Oke kali ini kita akan mereaksi lagi Ustaz Samsul debat, cuy ya. Gak tau lagi, cuy. Saya nggak tahu mau isi konten apa lagi di sini, cuy ya. Karena peminat kalau kita mereaksi yang lainnya kurang gitu ya. Jadi saya memutuskan untuk mereaksi Ustaz Samsul debat. Karena durasinya panjang banget. Jadi langsung aja, jum kita tengok videonya. Oke videonya udah siap. Dan seperti biasa kita hitung mundur lagi, cuy, tiga. 2 1 oh. Assalamualaikum warahmatullahi, okay. wabarakatuh. Dan salam dan, warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada yang bukan bagama Islam Alhamdulillah Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana ta'ala ya? alimul hakim rabbi shrah li sadri Cantik. wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli alhamdulillah syukur kerana Allah Subhanahu wa ta'ala segala puji bagi Allah taala alam dan salam ke atas junjungan <coughs> besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih banyak diucapkan kepada Tuan Pengerusi Acara Bahagia Cik Fakrul Selaku VIP yang merupakan Hari ini merupakan Kenapa hari penting Kalau kayak gini ya Audionya itu bagus gitu Itu hari terakhir Saya dijanjikan ada kek yang tadi <laughs> Dan seterusnya <laughs> Lepas itu, begitu juga um, Cik apa tadi ya namanya Barisan Next Co lah eh. Barisan Next Co JKIM lah, Tuan Nasfa kita Saya ingat tadi Cik Jamiri Satu je apa Cik Said apa dia ha, Cik Razali ha. Ah, so, Saya so, ingat sikit-sikit lah. Sebab MC tak bagi saya kan Senarai Itu <laughs> main Ini kesalahan yang sama Tiap-tiap tahun ni. Kan, ah, jadi seterusnya tuan-tuan dan perempuan yang rahmati Allah sekalian So syukur sangat-sangat hari ini jangan risau Konsepnya simple saja RSB Ah, right. Rehat santai bantai yes. gitu Dan jangan senen. apa dan banyak-banyak perkara yang kita nak buat pada hari Senin pagi ada satu perkara yang paling kita tak nak buat iaitu mendengar ceramah. Oh ni hari Senin Jadi juga. Saya buat eh? muka excited macam nak dengar ceramah sangat. Tetapi saya faham, saya faham ada yang nak mencukupkan jumlah seminar yang dia hadir dalam setahun. <laughs> kan jadi buat-buatlah macam excited macam tu kan macam tu kan insyaallah dan tajuk hari ini telah terpilih adalah living fearlessly hidup tanpa oh, hidup dengan berani tanpa takut embrace kan embracing courage to new heights maknanya mencuba kita menggandakan kan? mengumpulkan segala segala orang kata keberanian untuk reach new level lah kan untuk capai satu tahap yang lebih baik lagi sebab dalam Islam sendiri pun Kalau ikutkan Prophet Muhammad pada non-Muslim pun Boleh ambil so, Seramah si saya yang non-Muslim suka dengar hmm. Daripada yang Muslim <laughs> hmm, Daripada yang Masalah. Muslim waduh. Tapi yang yang, yang non-Muslim pun boleh faham lah Yang cerita Prophet Muhammad Ambil poin yang baik Prophet Muhammad kata Sebenarnya penghijrahan tu tak ada lagi dah hijrah nah, Tak ada lagi dah penghijrahan selepas Fatuh Makkah Eh, tak ada lagi dah. Bila hijrah masuk dalam Mekah tu, Mekah ke Madinah, Madinah pergi ke Mekah balik. Tak ada lagi dah penghijrahan selepas itu. Yang ada cuma niat dan jihad. Ha, jadi manusia ni macam tu lah. Di Malaysia ni dia macam-macam kebolehan. Itu sebab dia sebut Malaysia boleh. Malaysia boleh. Dilarang berniaga di sini. Bawah tu dia berniaga. Bawah <laughs> signboard tu. Bawah signboard tu dia berniaga. Ha. Ha, dilarang di dilarang ni. Di juga situ dia berniaga. Di si. situ dia buat. Saya dulu pernah jadi uh, legal advisor, merangkap pengarah undang dulu. Kita nak tangkap peniaga ni. Ada satu peniaga ni, bayangkan pusat kita semula tahu. Pusat kita semula tu yang dia buatkan rumah kecil tu ada tong untuk kertas, untuk untuk plastik, untuk kaca kan. Dia keluarkan tong-tong tu dia ubah suai jadi gerai dia. <laughs> Dia gerai, dia berniaga. tau. Jadi kita pun bagi notis. Sekarang oh. lah, pengarahan, bagi notis. Tapi kita bagi notis tu macam ada peri kemanusiaan nah. Tak naklah roboh kan. kan kita, kita minta dia kembalikan jadi keadaan asal. Kita bagi notis 30 hari. Oh, Habis bagus 30 itu. hari, bos, kita nak merampas tak nanti tu? Bagi pula 14 hari. Lepas 14 hari tu nak apa? Nanti lu bagi 7 hari. <laughs> Baik tak baik. Lepas, lepas tujuh hari, serta-merta. Dan siap cakap, kalau masih lagi tak, besok kita akan rampas semua barang. So kita pun susun tim, panggil polis apa, -apa semua, dah stand by, nak pergi sebu. Esok tu bila kita sebu, dia sempat panggil yang berhormat kawasan rasmi ikan gerai. Bayangan itulah perangai orang Malaysia ni. Dia lain sikit. Lepas tu dia kata, inilah dia kejam lah, tak berperi kemanusiaan. Sebenarnya hampir sama sih karakter orang Indonesia dan Malaysia cuy ya. Kalau soal berniaga yang dicerita Ustaz sama. Kita nak mencari rezeki. Sama, Betul. Masalah bila dia berniaga dekat situ, orang dekat kedai-kedai tu semua bayar sewa beribu-ribu. Kan dia dengan tarik lagi elektrik dekat tempat lain, dengan tarik apa semua tu contohlah, contoh. Banyak lagi lah sebenarnya dan dekat tu pun juga. Tu. Mesti, kan? Jadi cuma tinggal lagi dalam sudut yang dalam sudut yang berbeza. Jadi manusia ni bukannya tak nak berubah tapi dia tak nampak sebab kenapa dia perlu berubah. Tu poin dia. Manusia bukan tak nak berubah tapi dia tak nampak sebab kenapa dia perlu berubah. Kau cubalah berubah. Eh aku okey je apa masalah kau dah marah kita balik. Kan? Macam seorang isteri. Bukan semua boleh terima teguran. Bukan semua. Bukan semua. Melainkan yang kerja kat ke MLNG lah. Ni. Yeah. <laughs> kita tempat, tempat lain. Tengok dulu ni MLNG di mana sih? Tapi kayaknya di sini banyak non-muslim di ruangan ini. Jadi kayaknya daerah kalau bukan Sabah, Sarawak ini cuy. Bukan bukan, bukan semua boleh timur teguran tu dengan daripada sudut yang baik. Bukan. Macam tu juga suami. Kan kadang suami itu isteri nak cakap pun berat nak cakap. Abang boleh tak bang lepas ni? Apa? Oh, no. Belum cakap lagi. Boleh tak kalau lepas ni? Apa? Tak ada apalah. Langsung tak jadi cakap. Ada lelaki yang ego macam tu. Kan? Ha. ya, susah nak cari orang yang ketua kan. Seorang so, so, ketua yang orang suka. Dan, dan bila orang suka, tak lama pula. Dua tahun dah pindah. Contoh, contoh lah ya, Cik Fakrul ya. Ha, contoh lah. Contoh lah. Jadi, saya pun saya rasa syukur lah. Dulu saya datang, saya jumpa dia. Dan hari ni saya jumpa dia rupanya. Saya ingat hari ni saya last ni. Dia ingat kan last dia nak balik. Rupanya balik. For good lah. tu, Balik terus duduk di Menara KLCC. Yeah. Ha, kan, kan. Ha, Macam itulah. Jadi, memang betul. Nak berubah tu memang cakap memang senang lah. Tapi, dia bukanlah semudah untuk kita yang kita gambarkan terutama pada orang yang suruh berubah cakap dengan orang kau ni cubalah berubah kita boleh cakap dengan orang tetapi benda ni sebenarnya perubahan ni menuntut kita mengenali siapa diri kita dalam hidup kita ni lima perkara saya rasa Cik Fakrul pun tahu lima perkara yang kena ada dalam diri kita dalam hidup kita nak berjaya kan nak berjaya hidup kepada non muslim pun boleh ambil yang risau saya ni kategori saya you saya you umum semua boleh dengar lima perkara kena ada. Yang pertama kena sabar. Kena sabar. Tak ada yang tak. Macam mana kan? Bukan semua orang tak boleh sabar. Betul. Betul masuk kerja kena berhenti dulu. Ambil pas. Kan? Ya, turun. Ikut orang lain. Walaupun kau dah tahu dia tu tiap-tiap tahun datang macam lah. Lepas tu dah masuk. Tu prosedur dia tu. Lepas tu bergambar pula dengan polis tu dulu. Polis yang sama pula tu dengan grup tu? Nah, tak ada lah, tak ada dah. Maknanya kena sabar kan? Ha, tak. Yang yang kita mungkin cakap macam tu. Yang bertugas pula sebagai badan yang jaga keselamatan pula, dia pun kena sabar. Okey, cik. Selama saya sering mendengarkan ceramah ini udah ke berapa cuy? Puluhan kali saya mendengarkan Ustaz ceramah. Saya merasakan ada banyak perubahan dalam hidup saya cuy. Sabar ini cuy yang benar-benar yang susah untuk saya kontrol karena memang saya orangnya emosian gitu cuy ya dengan mendengarkan ceramah seperti ini terus bisa apa namanya istilahnya sih kayak kan kita punya memori gitu ya memori bisa menyimpan hal-hal yang memang selalu dicapkan, dicakap oleh Ustadz gitu cuy banyak apa banyak haters yang memang saya sudah tidak pedulikan lagi sebab Ustadz pernah bercakap seperti itu. Tak payah pedulikan. Tak payah pedulikan dan tak payah pedulikan. Akhirnya ya Alhamdulillah sedikit demi sedikit cuy. Eh, bukan senang tau duduk situ. perhati orang lalu lintas tengok. Saya pergi di Indonesia lagi pula. Setiap kali kereta nak masuk semua cek tu. Tiap-tiap cek bawah-bawah kereta takut ada bom ke ada apa. Lagi pula. Saya tahu tu sebab baru-baru ni saya nak tenangkan diri. cerita dengan Cepakru, cerita dengan Asfal semua saya nak tenangkan diri saya daripada nama Samsul Debat tu. Saya penat sangat lah. Hari-hari ceramah. Dan orang tanya, hari-hari ceramah tak penat ke? Semua orang tanya Aku penat. Tapi dia tanya lagi, tak penat. Saya tanya, hari-hari. Hari-hari ceramah. Dan sepatutnya untuk makluman semua, hari ni aku dah balik. Kan? Tapi ada seorang yang bernama Zul oh, tu. tu boleh lah, boleh lah. Halang-halang dah sampai bintulu tu. Halang-halang. Kata kan. Hmm. Lepas tu tanya. Tu, lepas tu ada orang sini lah tanya. tak pernah bin, ke tanya lagi tu. Dia bintulu ini ke? Macam tu lah kan. Jadi saya masa tu saya bawa diri. Saya berehat. Di Indonesia. Kenapa Indonesia? Sebab tahun lepas saya pernah bercamah di kedutaan Indonesia di Jakarta. Saya terkejut bila sampai di airport. Tak ada siapa kenal aku. Hui, saya rasa happy sangat. Inilah tempatnya kalau aku nak pergi. That's why saya hari tu. Seandainya Ustaz bisa apa namanya menguasai bahasa Indonesia, saya yakin Ustaz bisa bisa banyak peminat di Indonesia, cuy. Bisa karena cara Ustaz memberikan motivasi atau ceramah itu uh, cuma satu dua je Ustaz yang bisa. Um, apa namanya memberikan humor-humor seperti itu cuy humor yang lebih ke hal-hal pribadi gitu cuy saya yakin banget katanya pergi umrah kebetulan masa tu saya kata boleh tak tak nak pergi umrah kali ini sebab saya pergi banyak kali saya nak rest saya pergi untuk tenangkan diri saya salah satu cara nak embrace ni kita nak pergi new level ni kita kena tenangkan diri kita sampai masa kita Itu sebabnya kalau dalam bekerja pun kita tukar-tukar di department sebab salah satu ni kita nak tukar suasana. Hmm. Tukar suasana kita nak dapat new experience. Betul. Kan? Ya, Bayangkan bukan bentang. senang. Saya dulu kerja mula jadi assistant. Kerja jadi assistant. Lepas jadi assistant saya jadi pengarah. Jadi pengarah saya jadi pensioner. Pensioner. Saya dah dekat pension tau. Pension. Dekat pesan tunjuk dekat hotel, dapat 10%. Discount. Hmm. Ya, Cik Fakru belum boleh lagi lah. Macam itulah keadaan dia. Jadi saya pergi ke Jakarta tu, huh, Sampai dekat hotel tapi memang respect lah orang Indonesia ni tenang. Hospitality, Hospitality. dia. Hospitality. Sampai dekat pintu hotel tu. Selamat datang pak. Macam ni. Dekat Malaysia nak dapat macam tu. Raja je. Kan? Ini semua orang dapat macam tu. Sebenarnya ada alasannya cuy ya. Semua semua ada alasannya itu cuy. Selamat datang pak. Selamat siang pak. Dia kata. Saya itu saya tanya, ah boleh saya tahu di mana toiletnya? Sini Pak, mana saya tunjukkan. Dia tinggal tak menyangkut sebelah aku Boleh bawa dia. Dia bawa sampai ke pintu toilet. Dah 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 dah. Rizal sama Pak aman Pak aman Pak. Nih. Lepas tu kalau dia punya supir, driver dia tu kalau bawa pergi pergi bawa makan Sampai kat tempat makan tu. Saya turun saya ajak lah kan kita dah biasa kalau kita kata ajak driver makan dengan kita sekali. Eh, jom, ayuh kita makan sama. Tak apa pak aman pak. Saya ni mobil aja pak. Dia tunggu dalam kereta. Dengan baju batik dia, dia tunggu. Kau tanya driver MLNG, tanya. Dia sama konyang dengan bos aku tu. Uh, kan? Tak, tak, bukan. Semua di Malaysia dia lain kan. Tu saya kata, tapi Memang satu sudut, saya respect lah, saya tanya lah, ada seorang pembantu rumah ni. Ada seorang pembantu rumah ni, saya tanya. Dia kan daripada Indonesia. Dia Indonesia memang macam oh, tu. Oh, ini, ya. ini, ini alasannya cuy. Ini alasannya. Kenapa Ustaz bercakap seperti itu tadi. Ya? Kan, bukan apa, Bers Pak. Dia kata sebab di Indonesia, semua orang belum belum lumba nak dapatkan pekerjaan. Betul, betul sekali. betul sekali. Jadi nak tak nak dia kena buat yang terbaik untuk kerja Betul. tu. Walaupun Kalau walaupun keadaan terpaksa gitu. Ya, walaupun moodnya enggak baik lagi ada masalah dia harus begini dengan pengunjung atau pelanggan gitu karena ya gimana lagi kalau kita tak melakukan itu kita menghil kehilangan pekerjaan itu cuy kita tak buat yang terbaik ramai lagi yang nak kerja betul tu. sekali ah ha, tu cerita dia tu yang dia bagi perkhidmatan yang terbaik ya, lah. Yang terbaik. Jadi, yang pertama kita kena sabar. Sabar adalah hidup kita. Sabar. Ujian memang akan ada kena sabar. Orang oh, perempuan sabar banyak-banyak eh. Bab kata orang cantik dipandang bulan mengambang, bulan mengambang orang diawan. Kalau dah hidup namanya orang takkan lari daripada ujian dan dugaan. Tentu ada. Kita nampak bos-bos ni yang duduk depan ni kan. cara bos yang duduk depan ni nampak tenang, senyum, dia pun stres tu. Banyak masalah. Lagi kena sabar. Kita tahu marah dia. Alah e dia bos dia tahu apa, dia gaji dia tinggi, kita ni. Jangan jangan. Ayat kita akan cakap tu, kita akan cakap macam tu. Tapi sebenarnya, lagi tinggi gaji, lagi tinggi jawatan, lagi besar tanggungjawab. Tekanan. Dan risiko. Oh, macam nampak tu. Yang belakang, betul? <tuk> saya dengar lah, kau cakap apa semua, aku dengar. <tuk> Lepas tu tadi yang cakap, dalam TV nampak tu, kau oh, hajar betul tu. <tuk> <tuk> Itu pun saya maafkan lah, saya maafkan lah kan. Oh, hmm, betul, tapi macam tu lah. Kan? Sabarnya, Hidup kita ni diuji semua. Semua part akan ada ujian. Suami dengan ujian dia, isteri dengan ujian dia. Orang lelaki pun lagi lah pula teruk kena sabar. orang lelaki mana pernah berkorban dalam hidup dia? Orang lelaki, orang lelaki, lelaki. Mana pernah berkorban? Mana ada, tak ada. Yang berkorban ni isteri je. Lelaki ni apa benda yang kita buat? Tak ada apa bagi kita buat tau. Perempuan semua. Tanpa korban dia, tangan mata nampak apa, -apa. tu orang percaya dia, dia lah. Yang jahat semua lelaki kadang dia punya emosi tu punya marah masalah perkahwinan rumah tangga artis ni pun kadang-kadang dia punya marah dia tak, dia tak kenal dah siapa ni marah bukan tu satu-satunya samsul dalam dunia <silence> masih diungkit samsul gambar aku pun balik umrah ke tu aku pun balik umrah gambar macam ni ha, dekat ni kat depan Jabal Jabal Nur macam. dia boleh tap bawah tu sudahlah tak guna ni jantan <silence> Cerita pasal kahwin Sudahnya dia yang kahwin Bukan aku Dan even if Kalaupun Itu yang berlaku Siapa anda untuk menilai Kehidupan rumah tangga I I Betul tak? Kan? Ha. Nah. Sebab pada orang perempuan yang berkorban hanya dia. Nak Orang lelaki tak. Terus sebab orang lelaki kalau orang perempuan mengaku, saya dah berkorban macam-macam untuk keluarga ni, saya buat itu, saya buat ini. Saya habis kau di simpanan saya. Saya jaga anak-anak kita. Kau jangan bersuara apa-apa, kononnya kau, kau pun sama macam dia. Jangan. Kau diam je. Walaupun kau geram nak balas, kau diam je. Sebab pernah seorang lelaki membalas. Habis abang ni apa? Abang pun kerja cari rezeki. Berpagi sampai ke malam. Abang mau berkorban. Itu tanggungjawab. Saja. Nampak? Kan aku dah cakap, kau bukan berkorban. Kau bertanggungjawab saja. Pasti ada yang layak berkorban hanya mereka yang bergelar wanita. Itu kena faham. So, kau kena sabar. Yang kedua, yang kena ada dalam hidup kita, kita kena syukur. Syukur banyak-banyak dengan apa yang kita ada. Syukur. Kan? Bila kita duduk dalam dewan ni, maknanya kita ada kerja. Orang kat luar sana tercari-cari kerja kenalah syukur walaupun kerja pakai baju kuning kan? ni. Kan? pakai baju macam ni hari-hari syukur sebab ada kerja. Kan? Ada orang tu kerja pun tak ada. Ada orang kadang dah ada kerja tak nak jaga kerja dia. Salah satunya memelihara nikmat. Ketiga, percaya pada hikmah. Apa juga yang kita buat kalau ada masalah? Mesti ada benda lain ni Tuhan nak bagi kat kita. Mesti ada benda lain. Apa hal ni? Aduh, hai berpisah, berpisah, kejap berpisah setelah dua tahun akhirnya Cik Fakrul kembali ke pangkuan keluarga. Ya, yeah, ya. Yeah, ha, yeah. nah, contoh lah, contoh lah kan. Contoh lah kan. Ia bukan senang, jarak jauh ni. Percintaan jarak jauh satu yang menyeksa kan. Begitulah kerasnya takdir. Sinetron ni. Kau tengok tak drama <laughs> tu, kerasnya takdir. Tak tengok, aku pun tak tengok orang <laughs> share nanti tiktok. kan? <laughs> Betul lah kan. Jadi, mana kata, ada hikmah oh, rupanya lepas 2 tahun ah uh, lebih akrab, lebih rapat. Setelah PJJ bertahun-tahun kan. Akhirnya boleh dapat bersama tu dia dia orang kata dia menghargai lah appreciate moment yang dia ada. Teringat ingat tak waktu kita dekat Bintulu dulu? Ingat tak? Bintulu. Masa kita kat pintu gerbang tu. Kayanya ini di Bintulu deh. Ustaz sudah sebut Bintulu dua kali berarti ini cuy. Ustaz kan lebih banyak menyinggung gitu kan menyindir jadi ini bintulu ini. Kita ambil gambar, gambar, gambar. Ha, macam itulah, diingatkan balik momen tu. Ha, hmm, contoh lah. Hmm, jadi mana dia akan hargai momen tu. setelah Hanya orang Sarawak. yang terpisah saja tahu nikmat bersama. Ha, macam tu. Kan? Orang yang dah biasa bersama akan tahu betapa peritnya berpisah tiba-tiba. Hidup tak keruan. Ken? masa tu tiang dia pun nampak lawa. Galau. Sebab dah lama terpisah dengan isteri kan. Ha, <laughs> saya ni dah tak boleh kata apa dah. Aku ni lagi teruk pada orang MLNG ni. Kan hari-hari keluar. Hari-hari, hari-hari. balik je daripada Indonesia tu. Rehat sehari, dua hari. Lepas tu terus sambung macam macam biasa. So refresh lah. Balik kan. so yang saya sampai-sampai hari tu. Ha, dah elok KL Putrajaya, Melaka, Perak, Kedah. Kemudian saya pergi ke Limbang. Itu ha, dekat Miri Ada Starbucks <silence> Dekat airport dia Man, Masalahnya satu Miri Satu airport Miri tu tahu aku sampai Bila aku beli Starbucks Sapsodabat Semua orang keluar La ilah. Ya Allah, ya Allah salah aku minum kat situ Aku cakap Diam, diam, dia. Ha, jadi tak jadi kerja Kemudian naik flight yang Must wing tu kan Kipas kat luar tu Dalam tu panas tu kipas dekat luar. Apa? Nampak ada ke? Apa? Apa? Mas kuih, mas swing apa sih? Aku cakap, diam, diam, dia Jadi tak jadi kerja. Kemudian naik flight yang mas swing tu kan, kipas mas... kat luar tu dalam tu panas tu. Kipas dekat luar. Mas... Nampak ada ke? Apa? Saya pergi ke Limbang. Kau tak gua gua paham tu. Mas maksudnya itu pesawat. Kipasnya dekat luar itu yang mana ada sih? Pergi ke Limbang kan? Pergi ke Limbang. Rupanya hikmah dia apa? Pergi ke Limbang saya dapat jumpa ramai orang Brunei. Ya, nah, Limbang lancar. itu dekat saya. dari Brunei cuy. Dapat jumpa. Bang. So, saya tengah arrangekan nak buat satu program nah. di Limbang. Limbang, seorang so, Brunei datang. Ramai-ramai. Baik, -ramai. so pergi ni. Saya pergi makan dekat cendol dekat Limbang tu. Sedap cendol dia. It's cendol. Dan dia boleh mengaku <laughs> tu, number one di Limbang. Aku tanya bosan mana limbang ni kau nak mengaku sampai kau nombor satu. Ya, yeah, limbang itu kecil aja cuy. Dah lah kau satu-satu yang buat cendol sini kan, kan? <laughs> Kalau ada lima, enam cendol kat sana kan boleh lah kau cakap kan. Tapi tak apalah. Dia dengar ni pun dia tersedak ni. Kan? <laughs> kan? Jadi, di dia term kafe, Cafe Sedap. Lepas tu makan. Lepas tu saya makan apa ni, nasi ayam dia sedap lah. Lepas habis limbang tiga hari hari Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin saya balik terus camah kat Putrajaya Pak Putrajaya, petang tu dekat Menara Prestige KL malam tu di Rumahan Awam, di jalan Cochrane KL, punya penat malam tu tersebut cockroach lepas tu esok tu lepas tu esoknya tu camah di uh, camah di KL uh, kemudian di petang tu, malam tu di Melaka Esok tu di UTHM oh, oh, pindah, Johor. Pindah, lepas UTHM Johor, malam tu Melaka. Lepas Melaka, esok pagi tu di Bangi ada dua program. <tuh> Institut Genom dan Vaksin Malaysia. Sebelah Institut Nuklear Malaysia di Bangi. Petang tu di Infra, Bangi. Terus naik flight, datang ke Bangi. So dalam tempoh seminggu ni saya dua kali datang Sarawak. Oh benar-benar. Benar. Menyebabkan benar, isteri mesti tanya. Pahal? <tuh> jam-jam Sarawak, jam-jam Sarawak. Ada apa-apa? Bintulu oh, ini, bintulu cik. cik. Ha, jadi kalau dia tanya tu normal Kalau dia tak tanya lagi bahaya Biar dia tanya So kita akan jawab lah Kerjalah yeah. You tahu kan nak <laughs> Drama sangat Macam tu lah kan Percaya pada hikmah Keluar tu cari rezeki Daripada orang yang tak kerja Saya cakap ke dia Abang ni cari rezeki Bukan lama pun Mungkin 2-3 tahun je Besok kalau abang dah duduk rumah Jangan kau muntah Tengok muka abang Sudahlah Mungkin masa tu saya dah jadi Sumi rumah kan sumi. Jadi kalau lelaki kalau lelaki sumi lah kalau perempuan suri kan suri. Ha, sumi suri. rumah tangga ha, jadi paling tidak kita ada kerja sumi suri, suri. Dan, alhamdulillah saya dapat datang kemari dan percaya ada hikmah di sebaliknya for the first time saya sampai sibu hari tu first time saya dapat rasa Mie kampua uh mi kampua oh, boleh tahan sedap dan orang sibuk cakap sedap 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 yang ni kan ha. Yang umai tu aku tak tahu lah macam mana cara Sampai kesudah aku tak tahu macam mana nak Bagi punya sedap tu Dia kata umai sedap ni ustaz Sedap ni Okay kan Sebab ya mungkin mungkin Saya cuba mungkin kalau Macam ada setengah makanan tu Kita boleh adjust lagi bagi dia sedap macam ikut kita kan Tapi umai ni Dia macam apa macam Sushi, ya, aku sushi macam tu. Ha, kau jangan nak bohong aku lah. Macam oh, tu lah kan Jam ada sekali tu Saya ceramah daripada Daripada Kucing pergi ke Seri Aman Masa tu jalan Penbonio belum siap lagi Memang zikir lah <laughs> Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah <laughs> Ya Allah, Ya Allah Empat <laughs> jam, empat jam Kebetulan kami kalau eh, Jalan ini kayaknya sudah bagus lah ya? sudah bagus. Sampai Seri Aman, bulan puasa tu Bulan puasa, sampai memang dekat-dekat nak berbuka hmm. Ustaz. makan Ustaz. <laughs> ni obor-obor. Obor-obor. Aku obor-obor tu saya tak saya tak tahu obor -obor lah orang selalu makan kan obor-obor. Obor-obor tu memang obor-obor yang dekat laut macam tu. Ya. Yeah. Obor-obor itu di dimakan. Kalau gurita ya atau cumi, sotong ini obor-obor. Baru bar, baru dengar wah. ingat nama je obor-obor memang binatang tu betul. Oh. Wow. Saya makan sikit dia. Makan sikit. Ah, Ustaz, buka puasa memang tak makan banyak eh. Ha, ah, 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 saya ha, Lepas tu, lepas tu dia bagi satu lagi. Kau akan satu lagi. Ni uh, Ustaz, bubur pedas sarawak. Oh, bubur pedas sarawak. Sampai isyak kau tahu aku tak jumpa pedas dia. <Oil Noise> Apa maksud kau pedas tu? Apa maksud? Mulai maghrib. Mulai maghrib sampai isyak. Sebelum kau bagi nama Kau rasa tak dulu nama. Dia pedas ke tidak jangan, jangan. Tapi <coughs> Tapi pengalaman lah Pengalaman Tak orang Sarawak pun mengaku Dia tak pedas pun kan Ha Tapi yang pedas tu apa <coughs> kan, tapi... Mungkin lidah Lidah orang-orang Sarawak itu Beda ya Kalau dia bilang pedasnya gitu ya Gimana kalau dia cuba-cuba makanan Indonesia yang Gila banget pedasnya ya tak pula, tapi tapi boleh saya makan sikit. Jadi ustaz memang tak makan banyak. Ustaz ni sikit je. Saya memang bulan puasa ni tahulah kan aku pun angin kan saya cuba kontrol lah. Ya. Yeah. Itulah jawapan yang terbaik saya boleh bagi. Balik tu zikir lagi. <laughs> Sebab flight pagi berhenti dekat Pasar Satu pergi mi kolok mangkuk merah. Tiga mangkuk oh aku balun oh, <laughs> Ha, nak tunjukkan aku jamakkan buka dengan sahur. Itulah. So hikmah dia jalan teruk ni jumpa mi kodok. Ha ah, okeylah. Mi kodok. Satu makan saya geng, favorite. Lah, Kebunian saya tadi pun makan tadi dengan di, <coughs> di apa nama restoran kita makan tadi tu. An-Najah An eh. An-Najah. Saya cari yang dulu Zul pernah bawa nasi arok tu orang tu dah pindah eh. Hmm nasi arok tu dah tak jumpa dah sedap nasi dia lembut dengan amasin Tapi nasi tadi apa, makan nasi lah, saya makan uh, laksa Sarawak pataya. Oh. Hmm kau orang pun tak nak makan ni. Eh? Kau berapa tahun dah duduk sini kau cakap? Masa seronok. Dia pataya. memang dia, dia letak macam mangkuk tu dia dia letak telur, telur macam tu. Kemudian minyak kat dalam tu. Oh. Udang siap kupas kulit. Uh, udang lebih. Itu uh, kan. asal makanan. Uh, alhamdulillah hikmah dia, hikmah dia. Ya. Yeah. Kemudian yang keempat redha. Redha ni belajar menerima ketentuan daripada Tuhan sakit, pening, mudarat semua kita kena belajar terima. Kita tak boleh mengungut, hidup jangan ah. mengungut. Apalah, kenapalah hidup aku jadi macam ni? Aku tak nak hiduplah, apa menilu, sudahlah, menilu. mati lagi baiklah, tak mau. Dalam Islam, saya tak tahu lah, agama lain saya tak pastilah, tapi kita tak boleh minta mati. Jangan minta mati. Ingat mati bagus. Ingat mati ni menyebabkan kita bersedia. Tapi jangan minta mati. Kadang kita selalu nak minta-minta panjang umur, semoga panjang umur. Hmm. Semoga panjang umur. Betul. Lain tahun seperti tu sebabnya itu. Sebabnya kalau kita cakap, semoga panjang umur dengan segala kebaikan. Tambah sikit. Segala kebaikan. Panjang umur nyusahkan orang buat apa? <laughs> kan. kan? Dia minta panjang umur sekali bila dah tu. Allah, Allah. Aduh, bila nak mati ni. Du, dulu kau yang minta panjang umur. Menyusahkan orang. Itu sebab kalau doa, Ya Allah, kau panjangkanlah umur aku dengan segala kebaikan dan kemurahkanlah rezeki aku dengan segala keberkatan. Macam tu. Panjang umur biar dengar Biar baik Aduh. Itulah cerita dia Jadi terima kata Tuhan Kalau sakit pun Kalau dah tak tahan uh. sangat Minta Pada Tuhan Ya Allah Kalaulah Hidup itu baik bagiku Sembuhkanlah aku Dan sekiranya kematian itu Baik bagiku Kau cabutlah nyawaku Jadi serah pada Tuhan Bukan kita decide Faham? Uh -huh. Itu penting Redha eh? Redha Sabar Dengar suami kahwin lain. Jangan cepat menenting. Let lo. Contoh lah, contoh lah. Eh, ini kan, susah kan. ini. Yang mengamuk, sudah lah awak mengkhianati cinta kita setelah lupa ke perjanjian di depan pegat tu. perjanjian apa perjanjian. Semua dia ungkit-ungkitnya. Saya berkong Sabar, tenang, cool. Ya, fikir, rasional dia. Tanya, kenapa? Apa sebab rupanya dia terpaksa. Lelaki tu terpaksa. Macam-macam terpaksa, macam -macam terpaksa. lah. <laughs> Kecekik ke kenapa. Terpaksa kahwin. Aku kuat hati I, tak nak. You tahu kan I sayang you macam mana? Wah, ada jawapan dengar Jawapan dia. Tapi jawapan tu ni, ni contoh lah. Percubaan je. Eh? Percubaan je. Kalau boleh minta jauhkan lah pada ujian macam tu. Kita jangan kita jangan hukum nampak orang tu kahwin tiga, empat. Ah, dah gatal nak mati. Mati lagi baik. Sudahlah terpaksa. kau. Jangan. Kita nak jauhkan aku daripada ujian seperti hmm. ini. Lepas doa untuk suami kita. Jadi kalau suamiku terus menyayangiku dan mencintai ku hingga ke akhir hayat. Asyik. Alah, kau nak gili-gili sangat lah. Kau suka tak kau cakap? dia gemar tau buat reaction macam dia tak suka. kau yang main aku dengar tau. Kau cakap apa? Nah, iya. Ataupun. Tapi jangan kau Ya Allah. Kau bukakanlah matanya agar sentiasa melihat kepadaku. Oh. Eksiden. Orang suruh tengok jalan. Kau tengok bini. Macam mana. Kan. Nah, contoh lah. Kau <laughs> <laughs> enggak perasan bakalan itu. Punchline-nya je ya. <laughs> Insiden. <laughs> Dan yang terakhir sekali, ikhlas. Macam kita bekerja dengan ikhlas. Sebab bekerja ni bukan sebab gaji pun. Gaji sama tiap-tiap bulan. Tak kisahlah berapa tangga gaji kita. Sama tiap-tiap bulan. And now tu lah dia. Kerja tu lah dia. Ikhlaskan hati ni. Sebab bila ikhlas, dia akan jadi apa tau? Kita tak mengharapkan ganjaran manusia ni. Serahlah Tuhan bagi. Sebab kerja yang you all buat ni kerja baik. Kerja dalam bidang oil and gas. Supply kepada society. For the greater benefit. Tahu? Tunggu dulu. Cuy. Aduh. Aduh. aduh, imajinasi gue, aduh. Susah lah karakter seperti saya itu imajinasinya. Agak berlebihan cuy ya. Pasti korang kenapa sih harus ditertawakan seperti itu ya. Imajinasi cuy. Aduh. So apa yang kita buat ni untuk kebaikan ramai? So kalau kita buat benda tu ikhlas kerana Tuhan, kerana Allah, kan? Ikutlah agama masing-masing, Tuhan akan balas yang baik-baik. Tu ya. Contohlah paling simple. Seronok tak kalau kita dalam lima perkara Saya nak tanyalah apa benda lima perkara yang paling kita nak dalam hidup ni, cakap. Pasti kaya. Dalam dunia ni tu semua apa benda yang kita nak dalam dunia ni, cakap. Nombor satu apa? Nak kaya. Nak kaya, duit banyak lagi. Nak naik pangkat, nak kahwin lagi. Nak naik, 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 naik okay, nak, sihat. nak, nak sehat, nak sehat Allah fiat segar bugar. Dia kata tak ada penyakit langsung. Lepas tu nak naik pangkat, apa lagi? Nak kereta besar, lagi ada lagi? Cukup kota, Cukup kota, kota dia kata. Okey, <coughs> belakang. Enam. Aku cakap lima tadi, dah enam dah. Kalau aku tanya ada lagi, senarai tu berterusan ada lagi. Tapi, semua yang ada ni, kalau tiba-tiba kita ambil satu benda lah. Kita dapat ni enam-enam ni. Kita dapat enam-enam ni. Tiba-tiba Tuhan ambil nyawa mak kita. Saya nak tanya. Benda enam-enam ni pun masa macam tak ada makna je. Terasa macam tu. Tanyalah orang yang tak ada mak. Baru-baru ni raya macam mana? Tanya. Dan saya selama kan memang umur saya enam, lima tahun. Kaiting, apa Sudah ditinggal mak jadi saya enggak tahu merasakan gimana raya dengan mak cuy. Ya itulah Sampai sekarang belum merasain. Lain. Walaupun dah 6 tahun, walaupun dah 7 tahun, walaupun dah 8 tahun dah mak tak ada. Dia akan rasa tak sama. Tak ada ayah. Tak sama. Tak sama. Tak ada isteri. Mungkin lebih baik. Tak ada suami. Mungkin lebih baik. Betul tak? Tak ada suami. Dia boleh berpisah lepas tu dia. Huh, lega aku tahu ni raya tak ada latihan. Senang melayan jantan. Pening kepala aku. Kan? Contoh lah. Contoh. Betul tak kan? Eh kau suka sangat Apa Hal? Kau dah kahwin ke belum? Belum habis itu Contoh lah contoh. Tapi kau jangan tak nak kahwin tau. Ha, sebab aku cakap tadi tak ada orang seronok kahwin jangan sampai tak nak kahwin lah. Kan? Tapi betul keadaan dia macam tu. Kita kadang kita nak satu benda. Rupanya ada sebab Tuhan bagi ni. Kan? Tapi bukanlah saya cadang nak bawakan kesedihan tu pada kita. Tapi sebenarnya kita kena ingat matlamat dalam hidup kita ni. Bila kita ikhlas, rupanya Tuhan nak bagi apa? Tuhan bagi macam Tuhan bagi, kita lambat kahwin. Contoh. Rupanya supaya kita boleh berbakti dengan mak ayah kita, Bawa kesepuas hati kita. Tak ada sibuk nak lain suami, tapi lah. Mak, nak pergi mana cuti ni cakap lah. Si cuti ni. tak apalah, mana-mana je lah. Okey je. Mak cakap je mak nak apa. Itulah mak teragak lah tengok jiran tu. Dia dah tak ada dah pakai ceret menyerit lagi dah. Ceret menyerit. Ceret tu lah. Ya. Ah, mak dah tak apa dengar macam terbakar je dapur tu. Ha, ah, mak kita pun cakap, mak nak beli macam jiran kita tu yang tekan-tekan sejuk, tekan-tekan tu panas tu. Ha, ah, tahu tak? Tak jangan sebut je nama dia. Dia tak tajer macam kita petang ni. Cuma sangat sebut Dispenser. jenama nama tu. Jadi mak dia kata tu dia. Tu saya kata tadi, tu, bila kita ikhlas Tuhan bagi macam-macam, Tuhan bagi kita sihat. Tuhan bagi kita murah rezeki. Tuhan bagi kita satu kerjaya. Tuhan bagi kita keluarga. Tuhan bagi kita kehidupan. Tuhan bagi kita kawan-kawan yang baik. Tuhan bagi kita rakan-rakan sekerja yang baik. Semua Tuhan bagi. Ya, sebab kadang-kadang kita terlupa nak memandang benda tu. Tu sebabnya disebut kalau kita bermuhasabah itu sesaat. Berfikir sesaat lebih baik daripada beribadah sibu tahun tu. No, maksudnya itu. Memikirkan kelebihan yang Tuhan dah bagi kat aku. Tidur malam apa semua. Macam-macam Tuhan bagi kita. Kadang-kadang Tuhan bagi apa? Tuhan bagi isteri yang baik. Isteri yang taat. Nak keluar rumah minta izin. Itu isteri yang baik. Betul. Jangan sekali-kali orang perempuan merasa rimas kena minta izin dengan suami. Sebab itulah ciri wanita terbaik. Ya, ya, ya. Abang, saya nak pergi pasar tau. Uh, abang nak beli apa-apa, nak makan apa-apa, nak pergi pasar. Okey, lelok jalan tu. Huh? Nampak semut, jangan langgar. Contoh <laughs> Contohlah kan. Terus kelewatan. Itu baik Eh, minta izin. Tapi kalau minta izin, tengok keadaan lah. Kalau dah rumah dah terbakar tu, jangan minta izin lagi. Keluar je. Bomba tu tarik dia. Keluar, keluar kak. Belum dapat izin lagi. Jangan, jangan keluar kak. Oh, jangan, jangan pula. Jangan selamatkan diri dulu kan. Sudah dengan bomba-bomba tu gentong kan. Jadi, makna kata, itu keadaan ni saya nak bawa kita ni. Betulkan mindset kita. Ikhlas. Ikhlaskan hati kita dalam bekerja. Macam saya lah, macam mahal ikhlas. Eh. Saya, saya pun tak tahu ni. Berapa bayar ni? Saya tak tahu. Betul, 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 Saya tak tahu berapa. Saya tak pasti. Tapi saya syukur saya dapat masuk dalam ni. Pak jumpa. Tapi janganlah tak bayar kan. macam itulah Aduh Aduh Ikhlas Aduh Ya ada lah Sebab sebenarnya dalam dalam apa kita, kita ikhlas ni kadang Tuhan ni bagi luas <tuh> kan hati kita ni ikhlas ikhlas buat kadang kita buat baik dengan orang orang tak payah kita pun orang tak tak bagi kita apa-apa pun tapi kita buat untuk dia rupanya Upa bukan dengan dia mungkin ada orang lain pula buat baik dengan kita macam tu itu yang kita faham kan saya so, doalah mudah-mudahan Cik Fakrul pun dilayan dengan baik walaupun pergi ke mana juga yang dia berada Uish, amin. Kita Nanti kalau ikut, amin pergi amin ke aja, Argentina, Jangan lupa lah, bagi saya dapat fridge magnet jadilah. Ha. <tuk> Apa bonus errors gambar Maradona, gambar Messi jadilah. Ha. Siap kan? Itulah. Rezeki lah rezeki. Jangan baik-baik ni macam tu. Jauh-jauh dia pergi. Kan, bintulu. Orang baik-baik jauh pergi. Eh benar hmm, Argentina kan. KL. Okay. Hmm, betul uh, hmm. saya tak cakap saya lah tapi hmm, kan. Nah. sebab akhirnya pilihan raya hari itu telah menunjukkan kepada kita betapa perancangan Tuhan itu juga lah yang terbaik. Kan? Kita memilih dia. Kita tak nak dia. Orang ni pilih dia. Kita tak nak dia. Sudahnya dua-dua dapat. Maksudnya? Yang kita memilih dia kita tak, tak nak dia. tanah dia orang ni pilih ni dia tak nak dia sudahnya dua-dua dapat apa sih mungkin masalah politik ini je. tapi saya enggak faham gitu maksudnya tak nak yang tapi... Faham, lah tak faham sudah lah kan, macam tu lah <laughs> tapi itu kerahsiaan je lah kerahsiaan kan. takdir kan kita tak tahu siapa so, itulah politik pada hari ini. Oh ya yeah, benar eh? politik. Ah, Cantulah keadaan tak... hidup kita tu kan. Keadaan hidup kita pada hari ini. So kita kena bijak memilih apa yang kita nak buat. So dalam perubahan hidup kita nak buat, nak berjaya dalam hidup, yang pertama kita kena ingat prosesnya panjang bukan tiba-tiba. Nak duduk kat tempat kita ni bukan tiba-tiba, semuanya ada proses. Kemudian perlukan komitmen. Kemudian perlukan fokus. kemudian perlukan kepatuhan, kepatuhan pada peraturan dan undang-undang, disiplin. Dan begitu je yang kelima perlu ada disebut sebagai konsistensi, keberterusan Ataupun pencamah-pencamah sebut istiqamah. Jadi makna kata lima-lima tu kena ada. Jadi nak berubah. Dalam bahasa Inggeris orang sebutnya how to be a better person. Macam mana nak jadi orang yang lebih baik. Macam mana nak jadi orang yang lebih baik. Jadi kalau kita tengok daripada perspektif ini. Kita semua kena tahu yang kita semua pernah buat salah. Kita pernah buat salah. Kita pernah buat silap. Dalam proses tu kita buat salah banyak. So kita perbetulkan dan elakkan untuk mengulangkan mengulangi kesalahan yang sama. Semua ada dosa. Siapa tak ada dosa ni? Siapa ni cakap? Alhamdulillah, setakat bulan Mei ni, memang belum ada dosa lagi. Tolong kat tangan. Ha, yang angkat tangan tu pun berdosa dah sebab tak sedari. Ha, nah. Semua ada dosa. Semua, semua buat salah dan silap. Setakat ya, buat ini. salah dan silap. Saya pun kadang, kadang, ada kat time saya buat silap? Aduh, tak boleh macam ni. mana boleh macam ni. Kadang mungkin prosedurnya tak betul. Mungkin ada yang saya alpa dan leka. Kan ya, jadi maknanya kata kita buat kesilapan juga. Kesilapan mungkin dari segi kita bercakap, kesilapan dari segi kita ni. Dan tu belum cerita lagi orang manipulate zaman sekarang. Teman di media sosial semakin ramai. Tapi teman sejati makin kurang. Betul tak? Kita tak ada lah kawan kita macam dulu-dulu. BFF. BFF. Best friend forever. <laughs> Kan janji tau Jangan ceritakan ni, Iya cerita lah pahalnya BFF kita dah tak ada Kawan-kawan sebelah kita pun belum tentu boleh percaya Dunia maya Kau nampak itu tepuk tampar tepuk tampar tu Kan bukan semua kita boleh cerita betul tak sekarang Kawan makin dah tak ada yang susah Sekarang ni dia orang boleh gelak kan Padan muka dia jatuh Buah hati aku Ada orang yang tu kan yang Nak cari teman jati dah tak ada Ilmu semakin tinggi, adab semakin kurang. Hmm. Belajar semakin mudah. Betul tak belajar kat YouTube, belajar kat media sosial? Betul. Guru semakin tidak dihargai. Nah, itu dia. Pakai jam tangan mahal. Masa makin tak ikut. Tak tepat waktu. Lambat datang. Itu yang berdiri tu. <laughs> Dah saya tak cakap yang belakang ni. Bukan. Kau janganlah terasa tempat lain. <laughs> semuanya di sini. Lah. Semuanya, pokoknya semuanya. Contoh. good. Itu salah satu istimewa dari Ustaz. Karena apapun yang dia tengok dalam ruangan ke dalam sekitar itu pasti dia jadikan bahan gitu ya. Itu namanya spontan gitu ya. Yang depan-depan ni pun lambat tadi ni. Dia orang kebetulan ada kosong. Sebab dia orang memang penuhkan tempat duduk belakang dulu. Okey, tak? Makin tak tepat waktu. Dan teknologi semakin canggih, fitnah dan aib semakin tersebar. Tu Orang lagi suka baca fitnah pada baca benda betul. Dengarnya Cik Fakrul, oh, yeah, yeah. Uh, last day dah weh minggu ni, dia nak pindah. Tahu, oh, dengar dah tu. So, berita tetap kembang. Cuba cakap, eh betul ke Cik Fakrul ada isteri seorang lagi dekat pintu dulu? <laughs> Contoh Ya kuih Kenapa aku tak tahu Apa cerita ha, dia, dia, dia excited tau Wah benda tu tak betul pun Fitnah tu lah <tid>. Lagi suka Fitnah Ya yeah? Fitnah <tid> ah, ha, Saya dah Saya dah betulkan cik aku <tid> ha. Ah. Saya takut orang angkat Saya takut orang angkat Betul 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 Antisipasi Tapi Saya tahu tengok Pada riak muka perempuan tu Saya boleh baca tu Saya baca Kalau betul kalau salahnya Ya <tid> yeah. Agak ah, agak kan, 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 kan. Sebab dia mampu Ha. Macam contohlah eh, contohlah. contoh tapi betul. tak ada apa-apa eh, tak ada apa-apa. Eh. Macam lah. Jadi macam lah. Kita kita gemar membaca perkara-perkara yang tak baik dan perkara yang baik. Yang tu antara perkara yang kita nak kena ubah sebelum kita nak berubah menjadi lebih baik. So, apakah cara untuk berubah menjadi lebih baik? Kena berubah ni. Kan? Macam mana kita nak kumpulkan kekuatan? Pertama, percaya pada keupayaan diri sendiri. Aku boleh. Kenapa pula aku tak boleh? Macam kisah tiga ekor katak. Tiga ekor katak jatuh dalam perigi. Tiga ekor katak. Ada seekor katak dekat atas. Yang tengah tunggu okay? tiga ekor katak dalam perigi eh. ni nak keluar. Katak pertama lompat, lompat. Katak-katak jangan tinggi ni. Mati kau nanti. Jangan jatuh katak pertama. Mati. Okay. Katak kedua pula cuba lompat, lompat, lompat. Katak-katak jangan tinggi. Jangan tinggi lah. Jatuh katak kedua pun mati. Sampai kata ketiga. Jangan. Kata ni dah pedap lah. Kata yang kat atas tu. Jangan tinggi ni. Ya Allah. Islam kata ni. tinggi ni. Jangan mati kau nanti. Jangan. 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 jangan, Zap. Lepas kata tu keluar. macam okay. mana kata ketiga tu boleh lepas? Sebab kata yang ketiga itu pekak. Katak tu pekak rupanya. Katak tu tak dengar. Dia cuma nampak katak yang atas tu macam ni macam ni je. Dia ingat apa? Mula, gue baru dengar Harriet, gue gua baru dengar kata katanya muslim katanya pekan Ha Gua udah fokus banget pada Tinggi lagi, tinggi lagi, tinggi lagi Dia ingat macam tu Nampak? Itu sebab kita, kita kena percaya Jangan dengar cakap orang Hari-hari kau kita cakap benda yang baik Tengok Langsung sakit kepala gue Orang tu akan percaya dia tu macam tu awak ni baiklah. Awak ni baguslah. Tak adalah. Iya, ya, awak baik. Cakap. Cakap awak ni cantiklah, awak ni cantiklah. Dia akan percaya dia cantik. Awak ni kuruslah. Ya ke? <laughs> <tutup> Tapi kalau dah hari-hari dia percaya. Saya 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 ceritakan dulu kan saya pernah hmm. bawa. Oh. Sebenarnya itu ada maknanya sebenarnya Cuk. ya. Enggak boleh mendengar apa tidak usahlah mendengar kata orang lain gitu ya. Itu Cuma. situ tu, yang ada seorang kawan saya pada dia besar betul. Dalam dewan ni tak ada siapa lawan. Saya, saya pakat 10 orang untuk cakap pada masa berbeza, cakap dia kurus. Wah, badan, badan dia besar. Kawan seorang yang pertama cakap, Eh kau ni nampak kurus yang ni. Ah, mandai je kau. Kawan aku pertama. Aku dah cik. Orang pertama. Orang kena tak dalam 10-15 minit, jumpa seorang lagi. Weh, semua tu kawan, kawan saya. Kita pakat ni. Eh, jap, jap, jap. Kau nampak kurus lah. Ha? Kau ni, iya betul. Sampai orang ketiga cakap, kau nampak kurus ah? Ha? Ya. Sampai orang kelima, weh, kau nampak kurus lah ha? Adalah sikit. Dia dah mula. Dia dah mula timur tau. Dia dah mula timur. Ha. Yang sampai orang yang ketujuh, weh, kau nampak kurus ha? Takkan kau berpasan? Kata. Sampai saya orang yang tak akhir. Saya yang last kali dia buat kesimpulan. Eh, jangan, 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 Stay, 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 stay. Weh, kau nampak kurus ah? Ha? Nanti aku ajar kau cara ni. Siap nak ajar tau. Itu sebab kita kena banyak gunakan perkataan yang positif supaya orang pun dia jadi percaya pada diri dia. Awak boleh. Awak boleh punya. Jangan risau. Boleh punya. Jangan risau lah. Tak ada hal lah. Eh besok aku ada interview lah. Eh takut lah nanti apa soalan dia tanya eh. Alah soalan simple-simple je lah. Kau jangan takut lah. Tak ada benda pun. Betul ke weh? Aku nervous. Ah nervous tu biasa. Relax-relax je. Boleh mendengar kata orang lain tapi yang memang kayak memberi semangat gitu ya. Okay. Tenang. Relax nampak? Kita akan tenang. Cakap benda-benda yang positif. Kalau tak percaya pada diri sendiri dan tak boleh berubah, memang kita tak akan boleh berubah. Percaya pada diri. Ya, kalau kita tak percaya pada diri kita, sampai bila-bila pun kita tak boleh berubah. Yang kedua, maafkan diri sendiri atas kesilapan lalu. Kita mungkin pernah buat silap. Aku rasa aku tak boleh berubah lah. Aku tak ni. Macam contoh kita tengok kisah-kisah banduan kan. Kisah-kisah banduan. Kita tengok banduan tu kadang, kadang, kenapa dia, bila dia tak boleh maafkan diri dia, dia keluar lebihlah lagi kalau ditambah dia rasa dia memang akan jadi jahat sepanjang hidup dia maka bila dia jadi jahat orang lagi lah akan akan kutuk dia akan hina dia dan menyebabkan akhirnya satu stigma masyarakat banduan takkan boleh jadi baik sedangkan ramai je banduan kat luar sana yang boleh berubah jadi baik kan ya. Jadi maafkan diri kita. Kita buat salah, semua buat salah. Nabi sebut Prophet Muhammad sebut kata, manusia ini berdosa. Sesungguhnya manusia itu berdosa dan sebaik-baik manusia berdosa bertaubat kepada Allah, minta ampun dengan Allah banyak-banyak. Yang ketiga, dalam nak berubah, maafkan juga orang lain. Maafkan orang lain. Kita pun tak sempurna jangan. Kita nak berubah nak pergi lebih jauh ni jangan sibuk mengingat kesalahan orang lain. Jangan. Betul betul. betul. Dahlah dia tu pun sama, dia tu dulu macam ni, dia ni macam ni, dia tak boleh pakai ni, tak boleh pakai. Semua orang tak elok. Sudahnya dia seorang je elok. Tak. <laughs> kita semua ada kesilapan dan ada kekurangan kita. Itu kita tak tahu sekali. rupanya dia dah 10 tahun dah tak jumpa dengan kita. Kita ingatkan dia memang pindah pergi tempat lain tu ada hal ke apa semua. Rupanya dia tak puas hati dengan kita. Kita pun tahu. Salah faham saja rupanya. Sebab dulu kita pernah bergurau hey, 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 dia. Eh, kita dia. Dia ingat betul-betul marah. Contohnya lah. Kadang-kadang benda-benda yang tak ada apa-apa. Kadang-kadang. Kan? Ha, macam orang, orang lelaki ni dia simple je kalau ada sebab pergaduhan suami isteri. Orang lelaki dia tak suka memanjang-manjangkan isu. Kan? kalau gaduh dah, okey okey salah ai. Okey, fine. Salah ai. Sebahagian. Ha, drama sangat macam tu kan. Ha, salah ai. Okey salah ai. Ai mengaku salah ai. Okey, fine. Dah. Puati. Ha, um oh, pantak dia tak akan benarkan benda tu berakhir di situ. Okeylah memang salah saya atau salah ai tapi you tahu kan kenapa dia buat benda ni nak juga explain kenapa engkau buat benda tu tak payah. nah, nah macam tulah iyanya. Pasti right? panjang. Nah, lah. jangan jadi Pasti orang panjang. yang pentingkan diri sendiri. Lepas maafkan diri sendiri pastikan kita maafkan juga semua orang yang pernah buat salah kat kita. Maafkan. Baru kita boleh move on. Kita melayan orang-orang yang ada masalah ni sudah dengan kita-kita kita tak boleh pergi ke mana. Masih lagi hidup dengan bayangan orang-orang tertentu. Tak payah. Banyak lagi benda yang kita nak achieve. Bila kita berdendam, kita akan melemahkan diri kita. Seolah-olah ada satu some sort of energy yang negatif dalam diri kita yang melekat menyebabkan kita nanti tak boleh nak berubah. Kita tak boleh jadi lebih baik lagi. Macam saya lah jadi penceramah ni. Kan? Saya diam-diam tak diam, saya dulu first appear dekat TV Al-Hijrah pada tahun 2015. Yeah, yeah. 2015. Saya masih dapat itu. 2015. Kan? Videonya, Jadi, videonya cik. Sebenarnya, dia tanya saya, Ustaz, biasa keluar TV belum? Keluar TV selalu, nak masuk tak muat. Saya kata, macam <laughs> tu, sebab kakak <tuk>. macam tu lah kan. Tapi nak bertahan tu, menjadi penceramah ni, satu je. Eh? Jangan layan. Apa orang cakap, peduli je lah. Orang cakap dia tak betul, kita maafkan macam lah. Kesian. Dah kau pergi jalan lah. Apa benda pun. Tak payah lah. Tak payah lah. Ini, buang masa dia ni. Ini penting Kadang -kadang ada orang saya. Good group haters. Dia binat pencamah tertentu. Maka dia ambil keputusan untuk benci penceramahan. So Betul. nak buat macam mana? Betul. Kan? Ha, so, kita buang benda tu. Kalau kita, kenapa dia kutuk aku macam ni? Apa masalah dia? Eh, awak ni kenapa kita balas, -balas pula dengan dia? Sebab ada penceramah yang gemar melayan dekat media sosial. Bila dia melayan dekat media sosial, sudah ni jadi dendam dan sebagainya. Kita tak nak macam tu. Biarkan. Orang oh, nak cakap, cakaplah. Orang nak... Kadang-kadang ada orang tu pula... Boleh saya nak cakap dengan awak? Boleh tak? Saya ada benda tak puas hati dengan awak ni. Okey. Okay. Ada apa-apa yang boleh kami bantu? Jadi jawapan otomatik. Otomatik. <laughs> ha, awak ni siapa? Admin, awak admin. ni bukan samsung debat ke? Ha, kami ni daripada pihak admin. Ada apa-apa boleh kami bantu? Kena lah macam tu. Terpaksa kan. Buat apa kita nak layan orang macam tu? Kan? Hmm. Tapi memang ada orang sampai macam tu. Kan? Ha, tu belum cerita lagi. Jangan cakap cik, cik Fakrul kan? Pihak pengurusan kan? Dan apa? JKIM apa? JKIM kan buat grup. Bos pun ada dalam tu. Jangan ada grup pengurusan, bos ada dalam tu. Jangan risau. Bos-bos kena tahu. Dia akan wujudkan satu grup lagi untuk bincangkan apa yang dah diputuskan dalam grup tu. Oh, itu yang hebatnya tu. Itu dia kutuk-kutuk bos tu. Sudahlah bos dia boleh jalan lah. Pergilah apa benda dia main suruh je kita. Terlupa pula dia termasuk dalam grup satu lagi grup yang ada bos tu kelangkabut dan memadam dulu tak mana boleh padam dulu dulu kan tak boleh padam jadi apa nak buat termasuk masuklah artikel lepas panjang tu seorang yang jujur itu adalah orang yang dadadadada dengan harapan bos tak scroll sampai ke atas kan realita Loh, macam itu lah. realita yang kedua kita jangan sombong dalam hidup sombong tak ke mana saya tengok tadi Cik Fakrul datang jumpa saya dia still, still lagi humble dia. atau bahasa bakunya humbler humble dia jumpa Ustaz yeah, Ustaz hari ni hari ni last day lah dia lelak dengan baju sama semua tak ada beza kalau dia duduk lelak sebelah kita kita tak, tak, tak tahu apa pangkat dia tinggi kan yeah. macam saya ni pun nampak macam ni kadang, -kadang ada kat orang tak perasan tu tadi panggil nama pelakon tu ada sekali tu saya balik daripada kucing ada seorang budak duduk sebelah saya lepas tu ada mungkin mak dia lah perempuan tu mak dia lah duduk sebelah tu saya tahu lah tu mak dia naik flight daripada kucing nak balik ke penanjung KL ingat pagi tu lepas tu saya tu bunda tu yang jadi geram saya geram tengok budak bukan geram comel budak tu kan budak jasa satu dah dua je tu dia dia panggil bambu gari tu fresh orange fresh orange oh dah budak tu lepas tu uh, apple lepas tu kacang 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 Saya tengok kecil besar kecil besar ya budak ni. Sebab dia duduk tengah. Dia kecik, duduk besar, besar, tengah. Lepas tu saya tanya, dia ada sekolah mana sebab dia pakai uniform sekolah tu dia sekolah sekolah rendah tahfiz dekat kota kemuning shahalam oh ya ke wah dia sekolah tahfiz eh yang yang mak dia tu sebelah tu buat-buat tidur tu ya dia kata oh, sekolah tahfiz eh adik banyak-banyak dah hafal kan eh baru juzuk 28 wush juzuk 28 ah ha, tapi dari belakang <laughs> dia tu tak kesalah kalau dari belakang pun bon, ke hebatlah kan 30 29 28 hebatlah dia lepas tu ada buat apa pergi ada daripada Sarawak ni buat apa? Saja tengok ayah. Ayah tengah sibuk siapkan projek Penbonio. Oh, mm. dia cakap macam tu. Okay. Mana ayah dia terlibat dengan projek buat jalan okay. Penbonio. Dia kata lepas tu, "Acik ni siapa?" dia tanya saya. Ya, orang tak kenal. "Acik ni siapa?" Saya pun menang. <gulian comunik Frauenak> tak kenal ke kata dia kan? Tak kenal ke? Apa? Saya pun tanya. Kenal tak Samsurbat? Kenal tu kenal lah Tapi taklah kenal sangat Dia kata macam tu <SILEN> Mak saya tak suka sama ni <SILEN> ha? Lepas tu mak dia Tak <SILEN> nampak lah mak dia macam cucu bed kan Sebab mak dia mungkin dah tahu dah aku sama suruh tu Oh, oh ya ke Budak tu jujur je kan Saya pun cakap adik Inilah sama suruh buat Ya ke <SILEN> Sebab -sura -sura tu cakap tadi tu Gak tau ini realita Gak cerita Ustaz Tapi <laughs> Punchline-nya itu loh Yang apa istilahnya nih Ada twist-nya gitu ya Gak bisa ditebak gitu <laughs> Gue gak mengira bakalan Ceritanya seperti itu ya Aduh menarik Uh, cakap siang pandang-pandang eh. uh. Duh, budak tu. Macam saya camar dekat hijau tu kan, kat masjid hijau tu, saya gemar bila sampai kat masjid, saya tak terus pergi siapa. Saya relax dulu Saya relax tu, saya tengok, saya masa tu ni Azia parking. Parking tak parking kat parking macam mana? parking biasa. Tengok dah maghrib, orang azan maghrib, lepas tu saya tunggu orang yang kumat. Bila orang kawamat, baru saya masuk. Saya masuk, saya semai kat belakang, senang nak jamak. Bakang. Lepas tu dah habis aku bagi salam pak cik sebelah tu. Pencamah belum sampai lagi tu. Aku risau lah aku salah masjid Kau apa? <silence> saya tanya lah mahnya siapa? Samsul debat. Ah oh, sudah dia tak kenal aku siapa. <silence> saya baru nak cakap. Saya lah Samsul buat. Tak sempat cakap dia sambung lagi. Semenjak keluar TV ni. Lambat sampai ni. <silence> <silence> dia membalun aku tepat-tepat kau tahu. <silence> Langsung diam aku. Aku tak berani cakap apa. Aku diam je. <silence> Lepas tu aje ke masjid nak start tu dia pandai nampak saya. Saya pun salam pakcik dia. cik. Saya ke depan dulu eh. Saya nak ceramah. cuba pandang. Saya pergi sampai dekat meja kuliah tu saya duduk kan saya tengok pakcik tu dah tak ada. Malu betul pakcik tu rasa lah. Ha, macam tu lah kan. Dia tu lah. Jadi Motivasi kali ini benar-benar menaikkan mood gitu ya. Sumpah. <Seleng> ada beberapa yang belum baru pertama kali saya dengar gitu ya. Aduh. Itulah. Ha? Yang ketiga tu tu Ambil saya kata tadi. Balos. Jangan tamak, jangan sombong, tak ada apa pun. Nak sombong dengan apa? Nak sombong dengan apa? Kedudukan sampai masa pencen. Tu. Saya dah dekat pesara pencen. Sampai masanya kita, berapa lama nak jamah? Ha? Samsur Debat? Dah lama. Mungkin depannya ada nama lain lah. Samsur Debat, Samsur Debit, Mungkin macam tu. Pelakon. Dulu pelakon, tak hero kot. Tiba-tiba dia jadi <silence> bapak dah. Lepas tak jadi mak dah. Ha? Iya. Tiba-tiba dah jadi mak dah. ponok buruk satu, ponok buruk dua. <silence> tu dah, dah tahun. Aku heran betul lah Raya Melayu ni. Sedih saja. Manjang-manjang mati je mana Raya. Heran betul aku. <silence> Aku tengok drama Cina ni, drama Cina kongsi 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 ni malam tu happy tu. Na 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 na. <laughs> happy dia <laughs> ending tak boleh kau buat happy ending. Yeah, Masa yeah, tu lah kau yeah, nak lihat iklan raya kebanyakan gitu ya kayak apa uh, ending itu tu kayak pokoknya enggak happy lah ceritanya cik ya. Tu masuk dalam dodol geram betul aku tengok. <laughs> <nampak. laughs> Banyak lagi cara mati kau tak ada malam raya mati malam raya mati orang dah happy pagi raya ni. Tu kan? Tu kadang tahulah. Dahlah tahu lah. Dah lah tahun ni ramai orang marah. Yang marah tu pun tak beragak-beragak bila -beragak, boleh boleh, boleh cakap tu. Pastikan umum awal bila raya sebenarnya. Kau ingat apa? Kau paksa anak bulan tu keluar tak kenal bulan tu. Nak mampus orang ni. Orang yang bercakap tu sekali pun tak pernah tengok anak bulan. Dia simple je. Kadang 29 balai cerap tu. Kalau satu balai nampak jadilah. Raya lah besok semua tu. Pernah tengok anak bulan? Saya tanya. Pernah tengok tak? Tak pernah yang kau tahu. Tengok kalender kuda. <SILENCHALE> <SILENCHALE> <tunuh> ha, raya tahun ni Satu Eh. <SILENCHALE> Confident ni. Rupanya bila saya tanya, jiran saya dia masuk balai cerap, dia pergi dekat pejabat mufti tu kan. Rupanya kita asah pensel tajam-tajam, paling tajam, buat satu line macam ni, lengkok macam ni. Macam tu lah rupanya nak bulan. Nipis, halus dan sekejap saja. Kita tahu ni, berapa rumah, rumah, rumah cepat. Dia marah sebab tahun lepas tu tak tepat. Dia ingat lusa, rupanya malam tu dapat tahu dah kaya. Lomang tinggal buluh Tinggal <laughs> kan? Tinggal, ya. tinggal Hidup doang. kita hebat mana pun kita perlukan orang lain. Betul tak? Ha. Mana boleh dengan ini saya umumkan semua dalam dewan ni semua jadi CEO. Nak mati. <laughs> mana boleh kan? Saya jadikan semua ni jadi bos. Mana boleh? Mesti ada orang bawah juga. Kan? Pakar bedah Mana boleh bedah di sini Mari Tengok pakar bedah Bedah di sini Dia pakar bedah Nombor satu Ubat bius Ubat bius uh, uh. Aduh Skapl Skapl Oh sini pun Tak ada Jangan bohong lah Doktor gigi Boleh cabut gigi sendiri Melainkan kes terpencil Mr. Bean <laughs> Itu pun tak boleh pakai tak Jangankan hidup Kita tak boleh hidup sendiri Mati pun tak mandi sendiri Ini lebih parah Kalau orang mati mandi sendiri Bak sendiri gayung tu Lari orang kampung mana Punya sombong ni. Tak apa kau kapan kan aku. Tahu lah aku golek-golek sini. Besok kubur. Jangan nak menipu lah. Tak ada kan. So jangan sombong-sombong. Oh, jangan sombong-sombong. Tu -sombong. hmm. tadi tu saya ambil lah. Layan lah ambil kampung. Lari orang kampung. Bayangkan itu dia minta gayung aja. Sebab orang ambil Selagi boleh ambil, ambil lah Tu saya teringat dekat Mersing tu Seorang pakcik tu Ustaz kita selfie boleh Ustaz? Itu menyebabkan saya ter tersedar lah. Boleh saya selfie dengan Ustaz? Boleh? Boleh? Dia tarik saya Dia keluar tapak tangan Ustaz tengok Ustaz? Sipat saya tengok tapak tangan Ustaz, saya simpan dalam hati Ustaz <coughs> Huh, fasafah, fasafah <coughs> Kau ambil gambar, sampai masa dalam phone tu kena format. Betul. Dia kata. Tapi kalau ambil simpan dalam hati ustaz, ingat sampai mati. Oh falsafah <tuk> oh, gitu. Sekarang ni media sosial. Hari ni keluar berita kan. Dekat dalam dekat dalam Sina ke dalam Utusan dia keluar. 28.6% rakyat Malaysia jadi hamba media sosial. Hari ni. Hmm. Hamba media sosial dia ter, dia ter, dia mesti kena tengok mesti kena tu saya masa duduk kat pesantren dekat Jawa Barat kat Indonesia saya lega dan happy handphone pun kena ambil oh di pesantren HP nya disimpan pak ni ambil HP HP tak ada nak, nak tengok update siapa send mesej kita tak ada handphone simpan bayangkan macam tu lah nak sombong-sombong dengan apa tak ke mana pun kita kan dan kemudian dan kemudian selain daripada sombong, buang juga satu lagi perkara yang tak baik dalam hati kita. Buang dengki. Dengki bahasa Melayu. Bahasa Arabnya hasad. Punya teruk di Malaysia ni. Dua-dua pakai. Hasad dengki. Jangan dengki dengan orang lah. Sudah-sudah lah. Dengki samalah ertinya mempersoalkan apa yang Tuhan dah tentukan untuk orang lain. Itu dia. Sebab saya kata, saya tengok sekarang ni orang dengan handphone, dengan apa semua. Tak puas hati dengan orang. Kita yang dedahkan benda tu. Kenapa? Kenapa? Apa pentingnya? Orang oh, perempuan, apa pentingnya? Kau nak share semua benda dekat dalam media sosial. Kan? Kita mengundang penyakit AIN tau. Pegang sumpah tangan sumpah dekat handphone. Kepala gua cik. Sup, so, Sen. Oh, kau membahagiakan ku. Perlu ke? Dulu kita ambil gambar zaman Kodak, Fuji dulu. Kan? ambil gambar. Lepas kita dah cuci, kau tampal kat papan kenyataan masjid biar semua orang tengok ke? Tak ada kan? <ti yang> Masuk dalam album, simpan sendiri. Tapi memanglah saya tengok sekarang makcik yang tu, tua-tua tu pun, ya Allah. Saya pergi kat Kelantan, kat Gua Musang, ada satu masjid tu. No. Bukan, Semua tempat macam tu sebenarnya. Bila bergambar, saya macam ni lah makcik ambil gambar, ambil apa boleh? Boleh, boleh. boleh. Tak, <ti> dah, tak salah, boleh, boleh, boleh. Saya macam ni lah. Ya. Makcik tu duduk dalam telekung, Kuih, oh, aku tu, tu banyak pakanya tu. Oh, jangan main-main. Dia pun ikut trend tu. Ha. Okay. okay, jadi buang tiga-tiga tu. Kemudian yang keempat apa yang perlu ada? Jangan heboh-hebohkan pada orang tentang kita nak berubah. Nak nak pula bab diet. Kau dah berubah, aku dah diet. Hmm. Karena yang paling aku menyampah tu kau dah elok-elok kurus kau sibuk cakap dengan orang. Kan ada ayat aku sepak <laughs> orang kau tahu lah. Marah orang kan. Ha. Nah. Nah, nak hmm. diet lah, jangan cerita dengan orang kau dia diam je. Kontrol. Eh kau diet ke apa? Tak adalah, malam makan dah tadi. Macam tu, cover je. Betul. Sebenarnya memang saya sendiri pun, hari tu masa sebelum puasa itu, perut dah macam timbikai. Tembik. Lah. Lepas tu hmm. orang edit gambar saya dekat TikTok tu. Kan daripada besar ke kecil-kecil sudah tengok muka dah bulat pun penuh Kenapa muka aku macam tu? Tu saya dah mula kontrol makan. Kena kontrol makan. Sebab saya jumpa doktor-doktor doktor kata, memang bila umur 40 tahun dah masuk 40 tahun ni, insya-Allah metabolism badan kita dah rendah dah. Kita dah tak boleh dah dulu lain. Dulu kita makan banyak macam mana pun kita kerja kuat. Sekarang makan ni menjala, makan menjala aja tu. No? Hmm, jadi kena stop dah. Nasi, gula, susu, tepung. Kena stop. Nasi, gula, susu, tepung. Paling susah nasi. Nasi ni, dia paling susah dua minggu. Eh. Lepas dua minggu dah okey lah. Gula, susu, tepung kena stop. Benda-benda putih ni, empat benda putih. Ha, nasi yang paling susah. Saya last ambil nasi. Malam tadi lah. <laughs> Masa kau... kau... Sedap mana lah Laut apa Lauk sayur midin kan ha. Nah, pucuk midin tu oh, Ui betul kan ha. Saya rasa baru nak start lah ni Dua minggu ni yang susah Sumpah-sumpah <laughs> Kalau Ustaz Bisa Berceramah Memberikan motivasi dan Menggunakan bahasa Indonesia Saya yakin banget Ustaz ini laku banget Dan banyak peminat di Indonesia cuy Sumpah <laughs> Tapi betul, kalau betul saya dulu masa saya mula-mula dengan hijrah dia bayar saya punya sesi pergi ke gimnasium 12 sesi, saya sempat pergi 5 sesi je. Masa pergi sesi tu ada instruktor buat ni buat ni. Belum lagi buat yang teruk, nak keluar tau benda kita makan. Rupanya pagi memang kita jangan masuk jangan makan benda berat-berat. Pagi saya dah potong siap-siap salad ni saya bagi ni. Tips ni kat semua ni. Pagi potong, kita kita memang dah potong siap-siap salad dengan epal hijau. Sebab apple hijau, hijau tu dimasam. Gaulkan dengan salad tu. Kita masukkan, packing kan, masuk dalam fridge. So pagi ambil satu pack tu, makan. Minum pun minum air suam je. Nak minum air manis boleh lah. Yeah. Itulah sekali pagi boleh minum. Macam saya, saya stop terus. Kemudian pukul 10, makan pisang. Dua biji tau. Bukan dua tandan, <laughs> dua biji. Kalau <laughs> dua, dua tandan tu dah konan boruk dah kotong. Dia dua biji sahaja. Untuk bagi tenaga. Pukul 12, masuk gym. <laughs> Masuk gym sampai pukul 2. Lanyaklah kita ni. ni. Keluar macam orang pantang bersalin. Ketua. Betul. Memang parah. Sebab kita tak biasa selesai sekali buat. Tapi hari kedua dah okey. Nak masuk bilik air pun azab tu. Yang kita nak mandi tu. Huh, tapi lepas hari ketiga keempat dah okey dah. Ha, lepas tu. Petang pukul 2 sampai pukul 6. Kita makan ayam dengan ikan yang dibakar sahaja. Ha, kalau boleh. Kalau boleh dibakar dengan minyak zaitun. Oh minyak uh, bukan boleh. Bukan pakai minyak masak minyak zaitun yang biasa. Zaitun yang tidak boleh. Malam kok lapar jugalah. Kita makan buah yang dapat lepas ceramah tu. <laughs> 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 Tapi tahun ni saya ceramah kan. Saya pergi uh, tak baru ni saya turun dekat Sibu, saya ceramah dekat JKR. Kan <rawr> dia bagi aku frame mayat paling besar sekali. Kemudian saya pergi ke <tuh> Pening Kepala uh, Balingian sepergi ke Bekenu, sepergi ke Mukah, eh? kan? Bekenu, ha, Muka, sepergi ke Bintulu. Ya, ini Bintu. Bintulu. Memang dapat hadiah besar-besar. Lepas ni saya kata di Sarawak bagi hadiah sekali dengan envelope duit luggage. Kekan. <laughs> <laughs> Kan aku pun mikir, ada tu bagi habis-habis pedang orang iban mana bagi. <laughs> pedang orang iban. Ada kan nampak yang oh, dalam frame kan? Itu. tapi saya saya hamillah lah manage saya buat balik. So, saya sangkutkan letak kat pejabat memang cantik ah. Eh, ha, cantik ah. Ya, pedang iban ni tu baru tengok gua cuy apa? di mana itu ya. Pokoknya bentuknya cantik banget. Tapi hadiah di sini memang tak pernah mengecewakan. Ya. Yeah. Yeah. <laughs> Betul, dia unik kan. Semua-semua kan. Betul. tak saya, saya tak cerita duit tau. Saya cerita barang. Yeah. jangan salah faham tau. Oh. Oh. Hmm, macam itulah. Ha? Jadi, nak berubah, jangan heboh-heboh dengan orang. Kita simpan untuk diri kita. Itu matlamat. Sebab kita cakap, aku nak berubah. Aku nak jadi baik. Aku nak jadi baik. Aku tak nak mengumpat lagi. Tak nak mengumpat lagi. Aku nak ni. Aku nak fikir pasal aku. Aku nak berjaya. Macam tu. Kemudian begitu juga. Belajar untuk memberi. Bukan hanya menerima. Nak bahagia, banyakkan memberi pada menerima. Kita nak berubah, bagi, bagi, bagi. Bukan menerima saja. Dalam rumah tangga pun macam tu. Nak bahagia, banyak memberi. Orang lelaki, dia bahagia bila dia memberi. Bukan menerima. Tapi mahu perempuan macam tu. Belajar memberi. Sebab dia beri macam-macam. Lagi macam-macam kau bagi, lagi macam-macam lelaki nak bagi kat kita. Betul. Orang perempuan, saya tak bahagia hidup saya macam ini orang lain pergi shopping dekat sana sini <silence> awak bawa saya shopping dilakonkan dekat pasar raya yang tak ada orang <silence> baguslah kau pergi pasar raya mahu nak tengok orang berapa <silence> baguslah <tak? SILENCIO> kan saya kan suami bagi dah duit belanja nah pergi pergi betul tak Bila suami ni sayang ni abang bagi duit belanja abang susah aja tak susah mana pun Ha, tapi kadang-kadang ramai juga lelaki yang mengadu dekat saya dia menderita tau. Terutama dalam bilik ni. Dalam bilik menderita. Sebab walaupun dia nampak garang, dia hebat. Tapi kadang dia susah nak dapat benda yang dia nak dalam bilik tu. Saya tak nak detailkan lah. Macam minta sedekah. Kecil. Hmm. Bayang macam minta sedekah tu. Ha kesian betul. Ada yang confuse lagi eh? Ada yang confuse eh? Tak nak faham eh? Saya tak nak detailkan Eh? Saya tak nak detailkan. Orang perempuan kadang dia fikir dia ada hak untuk boleh ke tak boleh. Janganlah Penatlah lah. Besok lain kali Alah pening Alah bau mulut. Ala. Alah. Macam-macam Kan Prophet Muhammad dah pesan. Layanlah suami kamu walau di belakang unta sekalipun. No. Tapi jangan sesaja kau cari belakang unta. Maksudnya tu dalam apa juga kalau suami kata on tak on on. <SILENCAH Dasar> suami merayu Allah Kadang adalah dengan ini saya merujuk kepada perkara tersebut di atas. Buat surat ni saya memohon agar satu segmen bersamamu dilaksanakan, mulai jam 9.30 malam sehinggalah sebelum tengah malam, besarlah harapan saya sekiranya pihak puan dapat memberi jawapan segera bagi permohonan ini dan besarlah kawan-kawan saya agar permohonan ini dapat diluluskan untuk makluman pihak puan, sekiranya permohonan ini tidak diluluskan, saya bimbang akan mengundang malapetaka dan urara dan rumah tangga kita segala kerjasama dan jawapan segera pihak puan saya dahului dengan jutaan terima kasih yang benar suamimu kau tahu dia minat apa kat surat tu? Akan dipertimbangkan. Pasam tak pasam. Minat situ lulus. Oh, macam tu. Okey cik. Kayaknya gue gak bisa lanjut ini videonya. Aduh. Sumpah. Ini kata tiba-tiba pening sakit banget. Kepala gue sakit banget. Ah. Ini sisa sedikit ya. Jadi kalau korang ingin melihat. Fullnya, korang bisa tengok langsung di channel Ustadz ya... Ustadz Samsul Debat. Nanti di bawah lah saya cantumkan linknya, cuy. Aduh, benar-benar sumpah, kayaknya saya harus minum obat ini, cuy. Pening banget, <tuk> oke, cuy. Dan berakhir sudah video kita kali ini. Dan kalau memang suka video ini, bantu di like, cuy, ya, uh, karena like itu sangat bermanfaat banget buat seba saya sebagai konten kreator, ya, supaya kita bersemangat untuk buat-buat video seperti ini lagi. dan kalau nggak suka videonya dislike aja cuy ya dislike atau di skip aja videonya cuy terima kasih buat teman-teman yang masih stay di channel NDTK ini cuy ya walaupun uh, saya jarang untuk buat video tapi korang masih stay cuy ya terima kasih banyak dan mungkin saatnya saya pamit undur diri ini pening banget cuy sumpah saya bercakap aja agak sus susah gitu ya saatnya saya pamit undur diri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh thank you next thank you next uh, thank you next bye